Baik, selain menambah kadar tol sedia ada, kini Singapura mengenakan kadar tol baru kepada kenderaan yang masuk ke sana. Ini menimbulkan reaksi kurang senang dalam kalangan pengguna dan melihat ia sebagai satu bebanan. Ini terutama selepas Malaysia turut meningkatkan kadar tol lebuh raya penyuraian timur EDL. Selain kenaikan kadar permit caj kenderaan asing VEP oleh Singapura, berkuat kuasa 1 Ogos lalu. Bagi saya, berpendapat bagi orang awam, maknanya benda itu kalau boleh minta dikurangkan lagi lah. Itu makin menambahkan beban kepada pengguna-pengguna jalan raya yang keluar masuk harian ni lah kan. Minta supaya dia buat rundingan balik, dapat dikurangkan, itu sajalah. Yalah, kalau bagi saya, seminggu dua kali masuk ada kalanya, memang bagi saya agak berat sikit lah. Sebab apa, macam Malaysia pun kena, Singapura pun kena pergi balik. Bagi saya sebagai pemandu untuk masuk sekali ke sana agak berat sikit lah. Jadi masanya tak patut lah kan macam itu. Memang tak bagus lah, pasal kita rakyat Malaysia yang teruk kan pergi balik ke sana. Jadi yang membebankan mana rakyat kita lah yang teruk. Pasal kita masuk Singapura, dia kena permit dia. Belakang tol kita pun kita kena juga, tol Singapura lagi kena kan. Sudahlah kita rasa beban, menambah-nambah lagi beban. Kerana tol nak naik, tambang tak naik lagi. Kalau kita pun tak boleh nak ambil tambang dengan benangnya kan ya. Kita mengikut kerajaan, kerajaan bagi naik kita naiklah kan ya. Jadi terpaksa kalau kita menanti sehingga bulan berapa, 10 ke 11. Keputusan daripada pihak berkuasa untuk menaikkan tambang. Kadar tol baru bagi kenderaan yang memasuki Singapura ialah antara RM3.50 ke RM13.40, manakala kenderaan yang keluar dari republik itu antara RM4.80 ke RM19.50.